Ya yeah, guys, kita kembali lagi dengan GTA 5 custom map. Tapi kita main 3 orang je kali ni. Hari tu main dengan switch 2 orang, tapi hari ni kita upscale seorang lagi, iaitu ya budak PC baru. Baru-baru, acu-lacu. Ya yeah, budak ni ada PC baru ya. Jadi kita tak buang masa. Oh, jangan sebelum jangan lupa switch pun ada lagi eh. Dia kekal lagi. Nampak ada buat terkejut. Jadi ya, kita jangan lupa untuk like, share and subscribe. Don't forget to turn on the notification. And kepada jadi membership, dia tekan join button sebelah button subscribe tu. Okay. Oh ni nah, jom. Tapi tak post kan? Kau pun tak post kan? Kau post tak? Aku post. Eh, dah start dengan tu. Okay. Hello everybody guys, I'm gitu main Minecraft. Uish. Bro! Bro! Padan muka. Ui, naik balik. Mana jalan ni, weh? Sini. Oh, okay. Apa? Diam lah, gila. Ah. Boleh nak sikit. Macam mana ni nak buat? Dan ni mabuk. No wonder. No wonder. Wei, sabar tunggu sekejap. Ha? Okey. Mana meja? Cuba kat depan nak kira. I sikit lah lu. Wei. Aku keluar platform wei. Itu dah jo. Asal aku keluar platform. Sabar dah sampai. Aku ya Allah. Ya Allah. Apa dah jadi? Ui! Kan dah meletup? Tak, dia spawn kita dekat kipas ni lah. Macam mana nak jalan ni? Mana? Korang buat apa sekarang ni? Tolong, aku tak ada jalan. Ha? Kalau spawn balik kat checkpoint ni, dia letak pula. Ui! Eh, asap aku dekat E! Aduh! Mana sikit tu? On the way, on the way. Astaghfirullahaladzim! Apa benda game ni? Nampak tak? Macam. Sampai depan ni. Memang aku kejar dia. Berapa lelah ni? Astaghfirullahaladzim. Long stop move. Astaghfirullahaladzim. Macam mana aku second? Oh, kau tak ni lagi kot checkpoint. Aku tak ambil checkpoint. Eh, tak juga. Tadi aku boleh kan checkpoint kat sana. Oh, dua lap. Oh, dia dua pusingan. Oh, tapi aku rasa aku dah tiga pusingan dah ni. Aku dah. Kau gila? Ha? Aku tak tahu. Aku tak kira. Macam tu eh bro. Apa? Bro, kadang-kadang bro, jangan ambil tu lah bro. Macam ni je bro. Sebaik lepas. Checkpoint tak lepas. Oh, hey. Macam-macam bro. Gua checkpoint tak ambil lagi bro. Orang kan ni. Oh, kau lepas ni? Tak apa je, tak lepas-lepas tu. Tak, aku tak. Kan aku terbang. Oh, safety first. Kan aku terbang, bukan safety first. Checkpoint aku tak ambil lagi. Apa tak kau anggap benda tu? Apa, aku tak tahu. Aku tak nampak. Kau asal ni. Kau nampak lah. Wey! Aku just tunggu korang lah. Oh, keren ni. Setting-setting dulu lah. Oh, setting-setting dulu. Oh, keren-keren lah, gila sekarang. Setting-setting dulu lah. Awal aja. Sangkut lagi. Sound. Kau asyik sangkut. Eh, ya Allah. Boleh tembak. Kipas ni jahat, Jo. Okay, kipas ni jahat kan? Oh, Jo dah dekat. Tunggu roket. Tunggu laju. Wait! Banyak boyo! Kenapa finish line tu belah situ? Aku ingat kau lambat lagi! Kenapa finish line tu belah situ? Aduh!
pakai akuma je. Semua akuma, akuma. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Tak ada sikit-sikit je. Macam semua akuma. Aduh dia ni. Motor tayar belakang ni. Aku tu drag pula dia ni. Bro, tapi lah bro, bagilah orang jalan. Wei, wei, wei. Yes, yes. Tapi lah. Semua pakai custom, bye. Aku ingat korang tak main custom. Kau ingat set custom. Yelah, memanglah aku set custom. Tapi aku ingat korang tak main custom. Itu. Fisik macam terlebih tu. Relax lah, janganlah pusing-pusing. Kau tak sesuai lah map ni. Ha? Kau tak ada top speed. Tak, ni straight je tu. Wow! Wow! Aku ngam-ngam weh. Straight ke? Number one. Oh! Weh, apa tu? Weh! Weh, apa asal weh? Apa asal, Kimi? Kimi tak nak bagi aku menang tu. Gila, tunggu lah gila. Kau ni aku tengok belakang kan. Eh, serius lah bro. Tengok, tengok korang dah dekat dengan aku. Ha. Tunggu lah ni. Lepas apa yang terlandas tu? Terlapa terlanjan? Terlandas. Woi, woi, woi. Oh, boy, boy. Angin-angin sikit lah, boy. Bahaya, bahaya. Kona, kona, kona. Oh, walasi ya bro. Oh. Member kita dah kecundang ah. Oh. Kau macam apa? Ya, aku race seorang ni. Tak, tak, tak. Kau yang kena jumpa kita orang. Allah! Wih, apa susah yang jalan ni? Pacar Willy depan. Allahuakbar. Set. Pum. Aku bagi korang banyak bola jalan ni. Bola tu aku langgar. Masuk sini. Masuk sini. Allah. Tak jalan mana tadi. Ui. Ui, ui, ui. Apa game ni? Ui. Kiri kanan. Ui. Bro, you good bro. Bro. Dah, aku teman speechy. Oh. Allah nak speechy lagi. Nak speechy aku ada engkau. Jauh, jauh, jauh. Oi. Eh, sini lah. Eh. Ni aku Willy ha, dalam terowong. Ha, bagi laju ni. Alah. Depan ni checkpoint. Wah, ajar betul lah. Aku ingat ni lagi. Ini jalan straight je. Apa ni speechit? Abahlah, esok sampai lah. Tak perlu custom guys. No need to custom. Je, kat motor kau sesuai. Alamak, tak payah. Kita laju tu straight. Dah elok kereta gua bro. Apa bila Messi? Dia oi. Dia pakai trigger bye. Dia nak men eh dia ni. Langkahlah tu. Pening. Apa sel terbalik ni kamera ni? Kamera ni dah tak nak betul ke? Macam mana ni? Ui, laju eh. Oh! Ya Allah, dia ada! Ui, dia pusing balik! Oh, dia! Oh, ui! Asam asing. Tak sangat bro. Black. Tak sangat black ke bro? Asam asing. Naik lah. Ui. Okay. Oh, dia main impik. Oh. Impik. Oh, dia main blok. Oh. Kejap. Dia ni. Nang ni. Tu. Depan ni. Oh, drift lo. 4, 4, 8, 3, 2, kiri.
Kiri weh. Kiri-kiri apa? Apa kau ni? Ambil kiri, ambil kiri. Sabar. Kejar dia sikit, kejar dia sikit. Dah. Angin, angin. Tiga dulu. Weh, aku break yo! Aku break dia buat naik atas tong ni. Apa saya naik sini atas tong ni? Depan ni, kejar sikit. Ya dah. Kereta dah ada spoiler dah. Yaduh. Weh, ni tak boleh lagi. Dah habis lah. Dah habis. Sabarlah, killer. Kita okey. Kita berhenti kan? Kita berhenti, lepas tu 3, 2 dah lah, dia dah landing. Ya Allah. Ah, okey, berhenti lah gila kat situ. Berhenti. Okey, tunggu speed. Okey, ya. Belakang, sini. Aku. Sini. Speed. Okey, sini. Sinilah semua. Belakang ni. Okey, belakang line. Belakang sekali. Ni belakang line. Okey. Okay. Ay, apa semua? Semua tak nak, boy. Tayalah langgar lah hitam tu. Okay. Bapak semua nak menang. Okay. 3, 45 kita go. Okay. Oh! Let's go. Boy, seru satu. Confirm. Dia tolak aku ke tepi kau tau. Cuma tak nak kalah, boy. Oh, tak. Super. Oi. Apa tu switch? Emerus. Lego Batman kan? Lego bukan, Lego Batman ni kereta bukan? Macam Lego Batman ni kereta. Aku nak tengok chief ni. Tak jadi. Kau buat apa gila? Aku tak boleh jadi. Ya Allah. Ini gua nak. Wah, nampak. Aku tak nampak jalan ni. Weh, apa jadi ni? Joy lagi. Weh, oh tu depan tu. Okey, betul. Okey, nasib baik dia tak land atas jambatan ni. Woi! Wah, bro. Member, ni kau buat apa dengan benda tu? Tak, aku kena land dekat tu, dok. Weh, tak adil, dok. Weh, land lu, tak adil, dok. Dah lah, bro. Dah lah tu, bro. Weh, tak adil, kan. Dah lah. Aku je landing kat atas tu. Bapak ni. Siapa suruh kau land atas tu? Weh. Apa? Siapa suruh? Weh, ni apa pasal ni? Bapak jalannya. Aku kena anggar tanah. Aduh, cepat lah, gila. Astaghfirullahaladzim. Bro, jangan langgar-langgar lah, bro. Langgar lah, bro. Allah. Dia lagi, doi. Oh, cemai. Ui. Ui, nak menangis lah. Jangan naik atas. Keyboard aku tak pancing ni. Keyboard aku tak pancing ni. Keyboard tak pancing. Tak, aku kona. Dia macam tak ketah nak kona, maksud tak? Jangan tak ikut aku. Mana aku tahu selamatan tu penting. Dia berdendam ni. Mana ada dendam? Dia. Rasa pressure ke sepiji? Tengok belakang, tengok belakang ni. Aku tengah cari killer. Tu hal dia boleh nak naik. Itu keyboard tak function. Kau berhenti lah, Joe. Tunggu lah dia. Mana boleh tu? Porsche. Aku guna Porsche. Apa Porsche tu? Porsche. Ferrari Rocher. Porsche. Kereta. Porsche. Kira Porsche. Porsche. Oh, Porsche. Oh, sorry. Mabat. Lagi. Aduh. Aku stop pula. Cepatlah, gila boring ni. Peninglah map ni. Dia tak adil tu tadi. Katanya dia kena bagi landing yang sama. Apa je. Apa hal dia ni? Wah. Tersindir weh. Wah. Dia nak tak botak show. Apakah? Memang aku kena jalan sini lah. Oh, ingat nak tak botak je.
Kereta aku macam tak nak kona dah. Hai Joe. Ha? Pusing. Triple pot. Triple pot. Ya guys. Outro. Auto speed. Mesti bersin lu. Kucing banyak guys, bulu kucing. Wow. Ya Allah. Ya Allah. Weh. Weh nak habis dah. Betul ke dalam ni? Ah. Ya Allah. Habis. Ya Allah. Tak, yang lagi seorang tu mana? Betul lah masuk dalam lubang. Betul. Aku ingat kat luar tu. Ni kereta.